الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه. استغفر الله أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شؤون الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين. الإيمان خروجك عنهم. اللهم صل على سيدنا محمد. واليقين خروجك عنك. قال المؤلف رحمه الله تعالى berkata الإمام الشيخ أرسلان الدمشقي رحمه الله تعالى اللهم صل على سيدنا محمد. الإيمان خروجك عنهم. Iman itu ialah keluar engkau daripada mereka. Wal yaqinu, dan yakin itu khurujuka anka. Yakin itu ialah keluar engkau daripada engkau. Al imanu khurujuka anhum. Iman itu ialah keluar engkau daripada mereka. Mereka maknanya makhluk. Iman ialah keluar engkau daripada makhluk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wal yaqinu khurujuka anka. Dan yakin itu ialah keluar engkau daripada engkau. Qala al-imanu. Iman itu.
Iman itu maknanya iman yang sempurna itu. Iman yang sempurna itu khurujuka anhum, ialah keluar engkau daripada makhluk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Iman itu ialah keluar engkau daripada mereka, iaitu keluar engkau daripada makhluk. Iman di sini ialah iman dengan makna iman yang sempurna. Iman yang sempurna itu ialah keluar engkau daripada makhluk. Taib, iman yang sempurna ni ialah iman yang tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam bentuk yang paling sempurna. Itu mana iman yang sempurna. Iman yang sempurna ialah tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam bentuk yang paling sempurna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Iman di sini maknanya beriman kepada Allah. Bila mana kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bila kata adakah kamu beriman kepada Allah? Ya, beriman pada Allah. Jadi orang Islam pasti dia akan kata dia beriman kepada Allah. Cumanya, adakah beriman kepada Allah itu dengan makna iman yang sempurna? Adakah kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan iman yang sempurna? Tentu dia punya pertanyaan dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Iman ataupun beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan makna iman yang sempurna, iaitu tunduk dan patuh kepada Allah dalam bentuk yang paling sempurna. Allahumma salli ala sayyidina. Macam mana maksud dia? Maksud dia, bila kata Allah Subhanahu Wa Taala itu kita beriman, kata dia ialah Tuhan kita, maka maknanya kita tidak mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala dalam sebarang bentuk kesyirikan kepada Tuhan. Barangkali setiap orang beriman, insya-Allah dia tak menyembah berhala, dia tak sembah kubur, dia tak sembah pokok. Tetapi adakah dia masih mengatakan bahawasanya di sana, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ada yang memberi kesan ataupun ada yang memberi bekas selain Allah? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Contoh ni COVID main ni diajak kita, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita ni kena ikut SOP. Masuk masjid kena pakai mask. Bila mana kita duduk di tempat-tempat awam, kita kena pakai mask. Ini ialah satu bentuk cara kita nak mengelak daripada jangkitan COVID. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi di sana kena hati-hati. Kut-kut kita ni kata COVID tu lah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, COVID ni dia ada kuasa. Ada kuasa untuk memberi kesan kepada kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maknanya dia macam ubat juga. Kita makan ubat, adakah kita kata ubat ni bagi lega? Kalau kita kata ubat bagi lega, berarti kita masih mensyirikkan Tuhan. Bila kita makan nasi, adakah kita kata makan nasi tu nasi bagi kenyang? Kalau kita kata nasi bagi kenyang, berarti kita telah mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, ni kita kena jaga. Ilmu ni, perkara ni kita mengaji dalam ilmu tasawuf. Allahumma salli ala sayyidina.
Nasi tak bagi kenyang, air tak menghilangkan dahaga, ubat tak bagi lega, COVID tak boleh berjangkit sendiri. Semua Allah. Contohlah, contoh dalam masjid kita pakai mask, masuk kedai makan kita buang mask pula. Ha, tu nak ajak kata masalah Sayyidina Muhammad, makhluk ni bukan tang, bukan dia tu Allah. Kalau tidak kita pakai, tak buka mask nak makan di kedai makan, ni buka juga. Jadi maknanya ketika tu bagaimana sifat kita di kedai makan tu? Mungkin di kedai makan tu kita kata serah kat Tuhan, betul tak? Mungkin kita kata macam tu, serah kat Tuhan. Kalau nak pakai mask, nak makan macam mana kita kata? Nah, jadi maknanya hal ni satu pelajaran. Bila kata kita beriman kepada Allah, tunduk pada Allah dengan ketundukan yang sempurna, dalam bentuk yang sempurna, makna kita tak mensyirikkan Allah dengan sebarang sesuatu pun. Maknanya kita tidak bersyirik khafi. Kalau kita masih kata makhluk, makhluk bagi kenyang, makhluk bagi makan, makhluk. Bila kita kata makhluk yang memberi kesan, beri mudarat, beri manfaat, ketika itu kita masih belum mentauhidkan Allah, kita masih belum beriman kepada Allah dengan makna keimanan yang sempurna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Qala al-imanu khurujuka anhu. Iman yang sempurna itu kamu keluar daripada mereka. Maknanya kamu keluar daripada makhluk. Dengan kamu keluarkan daripada, kamu keluarkan makhluk daripada hati kamu, kata makhluk memberi kesan. Makhluk tak bagi kesan, yang beri kesan ialah Allah. Hak ni kena tanam, kena buh dalam hati. Ni mengaji, kita dengar. Ilmu ni dia kena buh lah hati, dia kena jazamkan, dia kena atiqat, kena buh paku. Bagi kejam. Hak kata makhluk tak boleh bagi kesan. Yang bagi kesan ialah Allah. Baik, kadang-kadang Allah tunjuk kepada sahibul iman al-kamil ini pada praktikal. Hak dia i'tiqad dalam hati ni Allah tunjuk di luar kita. Allah tunjuk sampai kita boleh tengok. Ada satu orang Padang Serai ni, dia komunis. Dia pernah tembak Tok Guru Haji Mat Lalah Salah Sina Muhammad. Tapi lepas-lepas dia keluar Khomeini, dia cari tak mana lah, terus jumpa Lalah. Dengan takdir Allah dia jumpa. Dia jumpa orang tunjuk Tok Guru duduk tempat sekian-sekian, dia pergi cari. Dia pergi cari, jumpa terus jumpa Lalah Salah Sina Muhammad. Dia kata, Tok Guru minta maaf Tok Guru, dulu Tok Guru ingat tak Tok Guru naik rakit, ada orang tembak Tok Guru, goyak rabak baju Tok Guru tu. Kata Tok Guru, ingat, saya tembak baju ni goyak rabak, tapi Tok Guru tak jadi apa. Ha, tu pasal Tuhan nak tunjuklah hati Tok Guru. Begitulah para awliya. Macam contoh almarhum Batik Jisa Mahang, rumah tepi sungai tapi tak pernah pindah waktu bah. Bahkan ada orang tengok patih jalan atas ayam. Tu Tuhan nak tunjuklah hati dia tu. Dia tak ada syirik khafi. Tuhan tunjuk secara praktikal tu hal dalam hati dia. Satu orang tu cerita, patih duduk belah ni. Dia duduk mengai. Dia duduk mengai, patih duduk belah tu. Tengah-tengah patih duduk belah tu, assalamualaikum. Sedang-sedang patih duduk sebelah dia, basah pun tak. Main macam mana tu? Tuhan nak tunjuk kepada kita,
tu dia panggil sahibul iman al-kamil. Sebab tu matlamat hidup ialah untuk menjadikan diri kita insan kamil. Ini saya masih teringat waktu saya mengaji tauhid dulu, Tok Guru saya sebut soalan senawak kita ni nak bagi jadi diri kita insan kamil. Apa makna insan kamil? Insan kamil makna insan yang sudah bersih hati dan dirinya daripada syirik khafi. Kalau dah jadi insan kamil, tak apa dah mati. Kalau kita mati dalam keadaan kita masih belum dapat menjadikan kita insan kamil, tak selamat lagi di akhirat nanti. Maka sebab itu Tuhan kata ya, akhir, hari akhirat itu ialah yaumala yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hari akhirat itu hari yang tak berguna anak bina, anak bina, hari yang tak berguna harta benda, melainkan orang yang datang bertemu dengan Allah dengan hati yang sejahtera. Hati yang disebut qalbin salim, hati yang sejahtera. Itulah makna hati yang sudah selamat daripada syirik khafi. Jadi bila kata al-iman al-kamil khurujuka anhum, iman yang sempurna itu ialah kamu keluar daripada mereka. Keluar daripada makhluk, mana makhluk tak ada apa dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Makhluk tak ada dah. Ha, kita mengaji kitab ni, saya nak minta baman. Saya nak orang agak depan saya terlupa. Bila saya mes, saya lupa. Saya nak bagi baman tolong foto stik kitab ni, kitab saya ni. Kitab ni Rumi, terjemahan. Ada kitab Jawi, tapi ni kitab Rumi. Mudah orang lah apa ni mengaji. Masalah saya nak hak depan esok semua orang ada kitab ni. Mak tolong ambil lagi mana? Foto stik, jual lah kat depan. Masuk di masjid. InsyaAllah. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Jadi kita nak pegang kitab ni, kita mengaji ni. Dulu lepas putus stik selai-selai tu hilang. No? Tapi ada hak mesti tinggal tu, alhamdulillah lah tu. Tu karamah juga tu. Selai-selai tak hilang. Buat bagi di buku punya tak ingat, tak tebal pun. Nipis ya buku ni, kitab ni. Salah sayyidina Muhammad. Matanya ni. Jadi biar kita ada kita ni, jadi kita tu boleh pegang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Maknanya jadi kita ni nak keluarkan diri kita daripada makhluk. Kita mengaji kitab ni, dia panggil matan risalah at-tauhid ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Satu ya tujuannya, iaitu kita nak pi ke maqam dia panggil maqamul jam'i. Bismillahirrahmanirrahim. Dia panggil maqam jama'. Hak kita duduk ni maqam apa ni? Yang kita duduk ni dia panggil maqam faraq. Maqam faraq ni maqam di mana kita masih ada kata kita. Aku. Kita masih ada kata kita. Itu dia panggil maqam faraq. Maqam faraq ni maqam kita masih belum melepaskan diri daripada syirik khafi. Kita nak pergi ke mana ni? Nak pergi ke maqamul jama'i. Maqam jama' ni maqam kita dah tak nampak kita, maqam yang kita dah tenggelam dalam dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Sebenarnya hak ni nak pi ke makam tu, sebenarnya Allah yang meningkatkan kita, dia yang naikkan darjah kita. Tapi hak ni usaha kita. Sebab sesuatu ni dia mesti dua aja. Yang pertama dia panggil alamul hikmah, yang kedua dia sebut alamul qudrah. Dua perkara ya. Dalam kehidupan kita ni dia ada dua. Yang pertama dia sebut dengan alamul hikmah, yang kedua dia sebut dengan alamul qudrah. Ini istilah dia. Apa dia makna alamul hikmah? Alamul hikmah
ialah alamul asbabi wal ilal, alam sebab dan kerana. Orang beritahu, "Ustaz, ingat tak Ustaz Pak Long hak kita jumpa di Menara Zakat hari tu?" "Ya, ya, ya." "Meninggal dah Ustaz." "Sakit apa?" Soalannya, "Sakit apa?" Jadi mana mati kerana sakit. Allah Ustaz kenyang ni Ustaz ni. Perut ni. Hei, tak pernah kenyang matahari ni. Makan apa? Ustaz. Allah Ustaz, sakit kepala ni Ustaz ni. Tak makan ubat ni. Nampak tak? Ni dia panggil alamul hikmah. Mati sakit apa? Kenyang makan apa? Sakit makan ubat lagi. Ni semua sebab. Allahumma salli ala sayyidina. Taib, dunia ni dia menyelubunginya oleh alamul hikmah. Apa makna alamul qudrah? Alamul qudrah tu di pihak Allah. Di pihak Allah ialah al-ibraz wal-izhar. Ibraz makna mempernyatakan, bagi timbul. Izhar, menzahirkan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Contoh, "Ish, lapak ni, lapak sangat-sangat ni. Hampa dah buat nasi ya? Ada nasi lemak, 2 bungkus. Mau main aku?" Kita pun bismillahirrahmanirrahim. Kita pun makan. Kena 2 bungkus. Nak lagi 1 bungkus? Cukup. Kenyanglah. Waktu tu, masalah Sayyidina Muhammad, zahirnya nasi bagi kenyang. Sebenarnya yang mengenyangkan, menimbulkan kenyang Allah. Baik. Ataupun dengan mana yang lain, Allah Subhanahu Wa Taala menimbulkan asbab untuk menutup dia. Tutupan ni kena buang. Tutupan itulah satu perjuangan yang kita nak kena buang. Macam contoh, Allah Subhanahu Wa Taala menyediakan kepada kita syurga. Tapi lisanul hal dia, apa nak masuk syurga, apa kena lawan dengan iblis syaitan. Bahasa dia macam tu. Ampa boleh lawan iblis, boleh lawan syaitan, boleh lawan nafsu, boleh lawan dunia, masuk syurga. Tuhan menjadikan iblis, syaitan, nafsu ialah sebagai suatu cubaan, satu ujian, satu cabaran. Kalau hampa menang, hampa boleh dapat syurga. Itu ibarat dia. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan sebab ni untuk kita keluar daripada alamul asbab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jangan duk pegang dengan sebab. Kalau kita duk mengaji, kalau kita tak mengaji, kita ni sampai mati duk pegang sebab. Sedangkan sebab tu lama-lama dia kena buang. No? Sebab tu kena buang. Kalau duk pegang sebab, selama itulah kita duk dalam syirik khafi. Saja Tuhan buat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Siapa di kalangan kamu amal paling baik? Mana Tuhan buat ujian ni, bukan Tuhan suruh. Bukan Tuhan buat semata-mata buat. Tuhan suruh melepasi ujian tu. Tuhan suruh cari jalan macam mana hampa nak pelepas daripada tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dalam diri kita ada nafsu, bukan Tuhan suruh ikut nafsu. Tuhan suruh lawan nafsu tu. Ada orang kata, "Ustaz, nafsu boleh buang tak?" Susah sangat Ustaz. Buang nafsu boleh tak Ustaz? Tak boleh. Tak boleh buang nafsu. Sebab dia kita. Dia kita sendiri. Dia unsur kita. Tak ada nafsu, bukan manusia. Malaikat nama dia.
Ya, Tuhan buat ni nafsu dalam diri kita, bukan Tuhan suruh ikut, Tuhan suruh lawan. Sebab lawan nafsu dapat dia. Fa innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Kamu berpenat lelah, Allah SWT, untuk mendapatkan Allah, pasti kamu akan bertemu dengan Allah. Mana hampa kena teruk, hampa kena lawan, baru hampa dapat aku. Maknanya hampa kena naik nafsu ni. Hampa jangan jadikan nafsu, hampa jangan jadi lembu macam ditarik hidung. Jangan jadi orang yang dikongker oleh nafsu. Hampa sendiri kena kongker dia. Hampa kena lawan dia, hampa kena pijak dia, hampa kena naik dia. Dialah yang akan bawa hampa kepada aku. Dengan mana yang lain, nafsu ialah kenderaan kita kepada Allah. Daripada dia tak mau sampai dia mau. Ibarat seperti Allah Subhanahu Wa Taala Muhammad, kuda liar yang asal-asal tak mau siapa pun duduk atas belakang dia. Lama-lama kita boleh naik dia, kita boleh kudakan dia. Dah dia tu kuda, kena bahasa kan. Ha ni kena kuda, tu bahasa kita kan. Sampai kita boleh kudakan dia. Dah dia tu kuda. Nafsu ni sampai kita boleh remak dia, kita nak hak tu, kita dia boleh ikut. Hak tu dia boleh ikut. Hari ni nak makan mayang malam, dia boleh ikut. Esok nak puasa, dia boleh ikut. Sagi nak sedekah, dia boleh ikut. Ha, maknanya kita dah boleh conquer dia. Malam nak pergi mengaji, dulu ni tak boleh. Orang dua ajak, jom pergi mengaji, pergi dulu. Jomlah, pergi dulu. Dulu lah ni, tak ada siapa suruh, kita tarik orang pergi mengaji lagi. Maknanya itulah nafsu yang telah kita kudakan dia. Jadi tuan-tuan, Allah SWT ala Sayyidina Muhammad sampai ke peringkat sebab tak ada lah. Tak baca dah sebab. Kadang-kadang orang baca macam ni, ish aku ni no. Contoh ya. Satu orang dia mimpi di Mekah, ataupun dia mimpi di makam Rasulullah, ataupun dia mimpi jumpa Rasulullah. Ni dia panggil karamah Tuhan bagi. Lepas tu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, esok ni dia duk fikir dalam diri dia, aku amai apa Tuhan bagi matahari ni. Aku amai apa Tuhan bagi matahari ni. Tuan-tuan, sebenarnya orang yang berkata macam tu, dia masih tak faham alamul asbab wal ilal. Fi' di antara sebab dan musabibal asbab. Sebab perkara, musabibal asbab Allah. Sebenarnya Allah Subhanahu Wa Taala memberi sesuatu pada kita tanpa sebab. Sebabnya satu je, sebab dia nak. Sebab dia nak. Bukan sebab kita mayang banyak, bukan sebab kita beribadat banyak. Sebenar tu dia bagi juga. Semayang banyak, doa banyak, qiyamul lail banyak, baca Quran banyak, selawat banyak, dia bagi juga, bukan kita. Tapi yang nak menimbulkan pahala, yang nak menimbulkan dosa, dekatkan sebab tadi ya. Sebenarnya semua dia bagi. Tapi yang kata pahala hang dapat, pahala besar, pahala tu main mana tu? Pahala ni sebab kita yang usaha bangkit, kita yang picit jam. Bila jam bunyi, kita yang bangkit, kita pergi ambil mayang, kita yang hampak tingkat semayang, kita yang Allahu Akbar angkat tangan ni. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Begitu juga dosa pun. Dosa ni tak mana yang kira berdosa, sedangkan dosa ni Tuhan yang bagi juga. Jatuh pada dosa, Allah yang bagi kita berdosa. Lepas tu bila Allah bagi kita berdosa, kita berdosa pasal apa?
Dosa kita tu kita yang langkah pi, kita yang pegang, kita yang tengok, kita yang dengar. Ataupun macam ni mudah. Kalau kita kata depan Tuhan, depan Tuhan esok, kita kata Tuhan, terima kasih, terima kasih Tuhan, tolong bagi aku buat ibadat. Contoh kita kata macam tu. Waktu tu Allah kata, hang buat, hang yang buat. Kalau kita kata, Tuhan, aku sembahyang banyak Tuhan, aku bagi. Faham tak? Dia kata macam tu pula, aku bagikan. Ha, tuan-tuan, masalah Sayyidina Muhammad, sebenarnya satu ya, semua dia. Satu ya, dia. Ha, sebab itu, kita nak belajar berasa. Nak pi ke tahap tu, nak pi faham macam tu, dia tak boleh faham melainkan rasa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka kata dia, al-imanu khurujuka anhum. Sekalipun Tuhan bagi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tapi di pihak kita ialah usaha. Tuhan boleh bagi hak rasa-rasa tadi, tapi sunnatullah di dunia ni dia mesti melalui jalan asbab. Allahumma salli ala sayyidina. Boleh tak Tuhan bagi mati seseorang tu husnul khatimah? Boleh. Boleh. Tapi sebab dia mesti kita menjalani sebab untuk mati husnul khatimah. Tu kita duk minta tu. Allahumma salli ala ihdina siratal mustaqim. Tuhan tunjuk, tolonglah tunjukkan aku jalan yang lurus. Apa dia makna wahai Tuhan tunjukkan aku jalan yang lurus? Makna wahai Tuhan tunjukkan aku jalan Islam. Tak habis lagi. Ihdina siratal mustaqim, maknanya wahai Tuhan tunjukkan aku jalan yang lurus. Maknanya wahai Tuhan tunjukkan aku jalan Islam. Tak habis lagi. Wahai Tuhan tunjukkan aku jalan macam mana aku boleh mati sebagai seorang Islam. Barulah titik. Mana Tuhan tolong tunjukkan aku macam mana jalannya aku boleh mati sebagai seorang Islam. Tu minta ihdinas siratal mustaqim. Bila mana kita boleh mengakhirkan hidup kita dengan la ilaha illallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ataupun kita boleh mati sebagai seorang Islam, bermakna kita telah menjalani jalan sebagai seorang Islam. Orang yang nak mati husnul khatimah ialah orang yang telah menjalani jalan untuk mati husnul khatimah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maknanya menjalani jalan husnul khatimah ialah kita mengambil jalan sebab. Dunia ni semua sebab. Boleh tak duit main kat kita sendiri? Tak boleh main, dia kena pergi cari. Kalau tunggu duit tak main duit, dia kena pergi cari. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ni sunnatullah. Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Kamu tak akan dapati sunnah Allah itu bertukar. Tapi tengok level juga. Kalau level kita bukan level kasbi, level kita level tajrid, tak payah pergi cari duit. Tunggu duit mai. Tok kenali tak kerja apa pun, dia nak duit, dia cekau daun getah jadi duit. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Patih jisa naik bas tak pernah bayar, orang bayar. Dia naik bas, kadang-kadang kita naik kereta tak sampai lagi, dia naik bas sampai dah. Ni lepa ni tak duduk di makam usaha. Lepa tak duduk di makam sebab dah, lepa duduk di makam matah, dia panggil makam tajrid, tak perlu usaha. Jadi kita ni makam tak usaha ni makam kacau bilau kalau tak ada duit. Hai,
duit tak ada lah ni, ha, mula risau lah. Allah masalah, ni anak nak masuk universiti pula ni, ya Allah, duit lagi. Ni makam, makam usaha, kena pergi cari. Makam had tajrid ni, makam tanpa usaha, makam serah tu. Sebab tu kata ulama, at-tawakkulu, Allah masalah, tawakal itu ialah istibdalul harakati bisukun. Istibdal al-harakati bisukun, tukar pergerakan dengan diam. Pergerakan tu apa? Hati. Ish, tak ada duit ni. Ih, nak makan apa ni? Ih ni. Tu pergerakan. Tukar bagi jadi diam macam ayak ni. Tak bergerak apa. Macam mana tenang ayak ni, begitulah hati orang yang duduk di makam tajrid. Kalau duduk di makam tajrid, jangan duduk fikir nak turun di makam asbab. Kalau kita duduk di makam asbab, jangan duduk fikir nak pergi duduk di makam tu. Makam tu tak usah duduk fikir. Kita itu bukan kerja kita. Kita buat kerja kita jadi hamba dia. Patuh semua cerita perintah dia. Hatu dia kurnia. Kalau dia bagi, alhamdulillah. Kalau dia tak bagi pun, alhamdulillah. Kami tak tahu Tuhan. Kami kerja, kami buat. Ibarat seperti kaldai. Tapi orang kita mungkin tak boleh nak faham. Kalau dia kena cerita sikit kaldai ni. Kaldai ni binatang yang tak ek, tak up. Tak barang atas dia, tuan dia tepuk, jalan. Kalau tuan buh berat, dia tak pernah kata beratlah tuan. Tak pernah. Dia diam ya. Kalau berat sangat, dia rebah. Ek pun tak, up pun tak. Tuan faham diri, buang sangat. Tepuk, boleh bangkit, jalan. Soalan satu pakam kita, Tuhan suruh buat ya, ta'abudi dia panggil, ikut, ikut Tuhan. Soalan Sayyidina Muhammad. Kaldai tak pernah tanya nak pergi mana ni bawa barang ni, tak pernah tanya pun. Kalau kaldai tanya, Tuhan lari kot. Soalan Sayyidina Muhammad. Suruh bawa-bawa ya, nak pergi mana, mahai ke barang belakangku ni, tak pernah tanya pun. Dengan Allah macam tu ya, Tuhan suruh buat-buat ya. Hamba, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lepas tu Tuhan nak angkat, kerja dia, kerja Allah. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Jadi kita nak belajar keluar daripada makhluk. Tapi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dunia ni dia kena melalui jalan asbab. Tapi kalau kita dah Tuhan tak level tu dah. Jadi beranjaklah ke tingkatan atas. Jangan berfikir nak turun balik. Orang yang duduk di makam tak pegang sebab, dia panggil makam tajrid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, makam ni tak ada usaha. Makam ni makam yang tak ada usaha. Ikutlah. Dia buat apa? Dia kerja apa? Kalau tak ada kerja apa? Kerja dia buat ibadat saja. Duduk ni di puncak-puncak gunung. Allahumma salli ala sayyidina. Kita makan apa? Duduk bukit makan apa? Kita tak tahu. Tak tahu. Macam mana cerita Asyik Abi Madian. Abi Madian ni duduk atas bukit, duduk atas gunung. Bila mai masa makan, makan ada. Makan sehari berapa kali? Sehari berapa kali tu makan duduk ada. Satu hari, bismillahirrahmanirrahim. Satu hari, tengah hari. Terlintaslah hati dia, hari ni nak main kot mana pula ni? Dia main. Hari nak main kot mana pula ni? Siapa nak hantar pula ni? Kok mana pula ni? Tiba-tiba mai satu ekor kijang. Seekor kijang ni mai tempat, mai atas jadah dia. Tengok kijang mah, ha, ni hari ni ni. Dia pun Allahumma salli ala sayyidina ambil bekas
pegang pundi-pundi susu kijang tu, dia nak perah. Waktu nak perah tu, kijang tu tepih tangan dia. Tepih tangan dia. Dia nak pegang lagi-lagi, nak pegang lagi sekali, kena tepih lagi. Nak pegang lagi, tepih lagi. Kijang kata kat dia, hang tak layak makan susu aku. Hang tak layak minum susu aku. Sebab hang gantung dengan makhluk, hang tak gantung dengan Tuhan. Sebab hang duk fikir, hang, siapa nak buat main ni? Hari nak main kot mana ni? Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Kijang cakap ni karamah Abi Madian. No, yang cakap ni orang ya. Ni pernah berlaku kepada Sidi Abi Madian rahimahullah ta'ala. Tuhan nak ajak kata, jangan bergantung dengan makhluk. Makhluk ni tak ada, Allah ya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, bila kita duduk di tahap tu, barulah kita rasa senang hidup dalam dunia ni. Dunia ni jadi serabut sebab kita duduk bergantung dengan makhluk. Bila mana kita dah tak bergantung dengan makhluk, kita serah. Contohnya, kita nak tanya, saya nak tanya, kalau tuan-tuan tak, kalau tuan-tuan kita tak percaya kat Tuhan, kita tak yakin pada Allah, tantum punca masalah kita. Saya nak tanya tuan-tuan, bawa kereta, kalau kita, kita duduk sebelah orang bawa kereta, kalau kita tak percaya dekat driver ni boleh tidur tak? Tak jawab ni. Boleh tidur tak? Tak boleh. Pasal tak percaya kat driver ni. Pasal apa yang boleh tidur? Sebab percaya. Ha, driver hidup kita siapa? Allah. Tuhan ni dia atur macam mana pun kena. Takdir dia semua tepat. Semua kena. Semua ngam-ngam. Kita, ih Tuhan, elok semualah. Takdir dia, ish. Hei Tuhan, apa sebab dia ngam-ngam? Elok-elok. Takdir Allah tepat, tak pernah salah. Kita yang duk salah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, hidup ni kalau serah ke Allah mudah. Yang susah sebab tak mau serah semua, sebab kita nak. Sebab tu kadang-kadang orang yang jadi ketua, dia bagi tugas lah, tu si usaha, tu bendahari, tu EJK unit tu, tapi semua dia nak buat, teruk dia lah. Teruk. Percayalah kat orang, baru kita senang. Ni semua orang, orang buat nak buat ni. Tuan-tuan, ni kerja Allah, lagi teruk nak kacau kerja Tuhan. Sebab tu Nabi kita SAW sekali, bukan, ada satu orang, satu orang guru tengah duduk mengajar, tiba-tiba satu orang lari-lari sampai penat-penat, tok guru, tok guru, tok guru, anak tok guru nazak, anak tok guru nazak. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala, al-iman khurujuka anhum wal yaqinu khurujuka anka. Iman ni dia mengajar ni. Kawan tu mai, bila mai dalam keadaan sampai letih-letih, sampai sesesak nafas, habang kata anak tok guru nazak, tengok tok guru tenang dia baca kitab. Dia ingat tok guru nak, wallahu alam. Tengok tok guru tu sambung lagi. Tok guru tu baca lagi. Lali dia pun putus asa, kecewa aja, tok guru balik, tok guru balik, dia balik. Akhir main pula. Tok guru tak ada dah, tok guru. Tak ada dah. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Kali kita balik. Orang semua tengok. Lepas tu kita bila tak faham, kena tanya tok guru. Lepas tu ada murid, anak murid tanya, tok guru tadi pasal apa? Tok guru waktu orang tu mahabang kata nak tok guru nazak, tok guru tak berhenti, tok guru terus mengajar. Lepas dia mahabang kata tak ada, tok guru baru berhenti. Kata tok guru, waktu dia tu mahabang, Tuhan tengah buat kerja dia. Bila Tuhan buat kerja dia, jangan kacau kerja dia. Dia tengah buat kerja dia. Kerja kita buat apa? Aku tengah mengajar, aku terus eh. Bila dia main habang kata anak tak ada dah, Allahumma salli Muhammad, dia main habang anak tak ada dah, kerja kita lah pula, wallahu alam, balik nak urus lah. Faham tak? Itulah Rasulullah
Satu masa satu orang anak Nabi, saya tak ingat Abdullah ke siapa, sahabat memberitahu Rasulullah, an Rasulullah nazar. Nabi SAW tenang, terus dengan kerja dia. Sahabat beritahu Rasulullah tak ada dah, baru Nabi balik. Itu kerja Allah. Nah, bagi Islam menang, proceed diri bagi layak. Mayang jamaahnya, qiyamulainya, baca yasin setiap malamnya, perbaiki diri, jauhkan maksiat, pihak kita. Menang kerja Allah. Tuhan boleh buat. Tuhan boleh bagi kerajaan tanpa pilihan raya. Hal macam berlaku buku ni. Selama ni nak di kerajaan, dia kena menang pilihan raya. Tengok, oh tak macam, tak jalan tu pun boleh merintah juga. Tu kerja Allah. Makna Tuhan boleh buat, dia maha melakukan, dia fa'alul lima yurid. Dia banyak melakukan yang dia nak, ikut suka dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi ilmu ni sangat penting di akhir zaman. Sebab ilmu ni nak guna di akhir zaman. Zaman macam kita duduk ni, zaman yang sangat perlu ilmu ni, nak bergantung di Tuhan ni. Kalau kita duduk kira COVID tak buat apa dah. No, tak buat apa dah. Susahlah kerja kita. Lain serah kat Tuhan. Apa hak kita jaga, kena jaga. Tapi jangan sampai tak boleh nak buat apa. Mana Tuhan kita nak bantung? Bukankah Tuhan kita tu dia maha berkuasa atas segala-galanya? Pasiapa tak bantung di dia? Pasiapa tak bantung di dia? Pasiapa duduk bantung dengan kita? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan Tuhan ajak lagi. Dulu COVID ada simptom, lah tak ada simptom langsung. Dulu boleh kena dengan batuk lah, dengan sakit tekak lah, dengan apa lah, masalah Sayyidina Muhammad. Lah tak ada simptom, langsung kena. Maknanya masalah Sayyidina Muhammad, Tuhan nak ajak kita orang Melayu Islam ni bergantung. Bergantung dengan dia, masalah Sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, al-imanu khurujuka anhum wal yaqinu khurujuka anka wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Sebelum saya mengakhirkan kuliah ni, saya ada satu hajat. Alhamdulillah lah ni, di pondok kami tengah hendak mendirikan satu buah masjid. Jadi saya ni mengharaplah kalau ada muslimah-muslimah ni boleh jadi penyumbang tetap setiap bulan. Cuma penyumbang tetap ni hanyalah RM10 sebulan. Sebenarnya bukan saya minta, Allah yang minta kat tuan-tuan. Sebab rumah dia RM10 je sebulan. Jadi subhanallah, cuma cara dia tuan-tuan tolong PC di belakang tu, nama, nombor telefon, sebab nak bagi masuk dalam grup infak masjid. Jadi bolehlah saya bekalkan maklumat perkembangan masjid apa semua untuk duk bagi tu, masalah Sayyidina Muhammad. Saya pun ada sekali dalam grup infak tu. Kemudian kalau ada muskil masalah agama ke apa semua tu, boleh tuan-tuan tanya dalam tu, insyaAllah. Kalau Tuhan izin, saya jawab. Kalau saya tak reti, wallahualam. Kalau saya tahu, saya jawab, insyaAllah. Dan saya jawab semua soalan kawan-kawan ni setiap hari Khamis pukul 7 pagi. Tu hari saya menjawab semua soalan-soalan. Sekarang ni baru ada 5 grup dalam satu grup 200 lebih. Jadi kalau seorang RM10 pun dah 2000 lah tuan-tuan pun. Soalan Sayyidina Muhammad cukuplah, alhamdulillah, tambah lagi. Jadi soalan Sayyidina Muhammad tu paling kurang tuan-tuan nak bagi. Kalau tuan-tuan bagi lebih, hatu min fadli rabbi, tu kurniaan Tuhan, alhamdulillah. Jadi insyaAllah di belakang lagi tu tuan-tuan pilihlah siapa-siapa yang nak dinyumbang tetap ni, bolehlah masalah Sayyidina Muhammad, tulis nama dan nombor telefon, nanti lepas jemput tuan-tuan masuk dalam grup WhatsApp tu, insyaAllah. Mudah-mudahan Tuhan izin diri lagi sebuah rumah dia di bumi Allah yang berada di akhir-akhir umur dunia ni, insyaAllah. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam.
الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نبر قلوبنا هداتي. اللهم نبر قلوبنا هداتي. اللهم نبر قلوبنا كما نورت الأرض. بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم تعالى استغفرك واتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر.